Saya ingin mengambil beberapa isu undang-undang yang saya ingin bertanya kepada Yang Berhormat Langkawi. Jikalau pindaan ini diluluskan daripada yang didraftkan dalam pindaan yang dicadangkan, ia menyatakan kedudukan Sabah Sarawak dikeluarkan dan dikategorikan sebagai negeri-negeri Borneo. Jadi soalan saya pada Yang Amat Berhormat Langkawi ialah, adakah pindaan ini bererti Sabah dan Sarawak setara dengan tanah-tanah Melaya ataupun negeri-negeri dalam Melaya? Sebab kalau dia setara, bererti apa yang disebut oleh Yang Berhormat daripada Sabah dan Sarawak itu memberikan gambaran bahawa pindaan ini akan memberi lebih banyak kuasa kepada Sabah dan Sarawak lebih daripada negeri-negeri. Maknanya Sabah Sarawak itu State of Melaya, States of Melaya dan Sabah Sarawak. Adakah kerajaan akan menyatakan kepada Dewan ini perkara ini akan dilaksanakan dalam masa 3 bulan, dalam masa tahun ini? Kalau tidak, rata-rata orang berkata pindaan ini berbentuk kosmetik dengan izin. Kosmetik berarti aturan ayat-ayat itu dipinda, bukan di segi substansif, maknanya dalaman itu tidak ada. Jadi saya memohon kepada Yang Amat Berhormat Langkawi yang begitu pengalaman sebagai ahli parlimen untuk menerima cadangan yang disebut oleh parti-parti pembangkang, iaitu mewujudkan select committee in tandem selari dengan jawatankuasa kabinet. Ini bukan pindaan yang begitu mudah. Saya menerima hakikat daripada ucapan Yang Amat Berhormat Langkawi, roh dan niat itu cukup sempurna. Tetapi kita berhadapan dengan undang-undang dan kita tidak mahu bila pindaan ini berlaku akan adanya substansive law yang lain yang akan diganggu-gugat disebabkan oleh pindaan ini. Saya sebenarnya, Tuan Yang Di-Pertua, bukan mempersoal Yang Amat Berhormat Langkawi dan Menteri-Menteri Kabinet, tapi saya nak mempersoal pegawai-pegawai kerajaan dan juga program negara supaya memahami sebenarnya bila memberi nasihat kepada kerajaan. It's not a simple matter, Tuan Yang Di-Pertua. Jadi seperti yang kata sahabat-sahabat di sini, bahawa kita tidak mahu nanti Yang Amat Berhormat Langkawi kerajaan U-turn dalam perkara ini. Sebab ini sesuatu yang serius. Sebab rakyat Sabah dan Sarawak mahu melihat kesamaan kepada mereka sebagai rakyat Malaysia. Itu sebabnya, Tuan Yang Pertua, poin yang saya bawa di sini itu lebih kepada undang-undang. Kerana saya percaya bahawa undang-undang membenarkan pindaan, memahami perlunya pindaan, tetapi kita mesti menerima hakikat bahawa pindaan ini akan boleh dilihat sebagai pindaan yang tergesa-gesa. Jadi soalan saya pada Yang Amat Berhormat Langkawi, kenapa tergesa-gesa?